Persatuan Majikan-Majikan Malaysia MEF menjangkakan 2 juta orang akan mengalami pengangguran termasuk golongan graduan serta lebih 600,000 pekerja yang dibuang kerja sejak Mac lalu. Dan ancaman pengangguran ini dilihat lebih kritikal dalam kalangan graduan ketika negara ataupun dunia berdepan dengan pandemik COVID-19. Kira-kira 1 juta pekerja dijangka hilang pekerjaan tahun ini di Malaysia akibat pandemik COVID-19 yang merencatkan ekonomi global. Pada masa yang sama, negara mempunyai hampir 3 juta pekerja asing yang terlibat dalam pelbagai sektor ekonomi termasuk perkhidmatan, pembuatan dan pembinaan. Dan dalam konteks ini, bagaimana agaknya graduan dalam umur belia dapat mempelbagaikan kemahiran ataupun cross skill bagi menghadapi masalah pengangguran ini?